Kluster mahkamah cemar slogan bersih dan stabil Perikatan Nasional. Ketua Pesuruh Jaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki sekali lagi meminta menantu Tan Sri Mahiaddin Mak Yassin, Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan dan Peguam Mansur Sa'ad supaya pulang ke Malaysia untuk menghadapi pertuduhan yang akan dikenakan ke atas mereka. Beliau berkata pihak SPRM telah mendapat petunjuk baharu mengenai keberadaan Muhammad Adlan Berhan yang dikesan menerusi transaksi kad kredit milik ahli perniagaan itu. Selain itu, kata Azam Baki, pihaknya turut mendapatkan kerjasama daripada polis antarabangsa Interpol untuk mengesan Muhammad Adlan. Ada petunjuk baru beliau berada di suatu tempat hasil daripada pemantauan kita terhadap penggunaan kad kreditnya. Beliau berada di beberapa buah negara, kita sudah memohon kepada pihak Interpol untuk mengesan. Tetapi dalam kes beliau, kita masih lagi mengesan dengan cara kita bagi tujuan untuk dituduh di mahkamah. Sehingga sekarang tidak ada lagi makluman daripada beliau dan juga seorang peguam katanya. Lapor Berita Harian, kami selalu. Terdahulu media melaporkan SPRM mencari Muhammad Adlan dan Mansur Saad, peguam yang juga pengarah dan pemegang saham Nurse Nyan Berhad, Nurse bagi membantu siasatan ke atas penyelewengan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Susulan itu Azam Baki menyeru agar kedua mereka kembali dan jangan banyak alasan. Untuk rekod, SPRM mula mengesan Muhammad Adlan dan Mansur Saad pada 7 Ogos tahun lepas. Namun menurut SPRM daripada hasil semakan pihaknya dengan Jabatan Imigresen Malaysia, kedua-dua bernama berkenaan telah meninggalkan Malaysia masing-masing pada 17 Mei dan 21 Mei 2023 serta tiada rekod masuk kembali ke negara ini. Pertuduhan tuduhan terhadap menantu Mahiyadin bukanlah satu kes terpencil. Pada 5 April tahun lalu, media melaporkan dua pengarah syarikat Rimba Merpati Sdn Berhad, Muhammad Faisal Hamzah dan Azizul Abdul Halim sebagai pemegang lesen borong barang kawalan berjadual iaitu minyak masak telah dihadapkan ke Mahkamah Session Seremban kerana memberi maklumat palsu kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri KPDN. Muhammad Faisal Hamzah adalah anak bekas Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin mereka didakwa memberikan maklumat palsu dengan mengeluarkan invoice palsu mengenai penjualan minyak itu kepada syarikat peruncit tempatan pasal segadin maju yang menyalahi Seksyen 8 Kurungan 4 Akta Kawanan Bekalan 1961. Tertuduh selaku pembekal lesen borong juga didapati melanggar Peraturan 9 Kurungan 1, Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974 iaitu memiliki barang kawalan berjadual jenis minyak masak melebihi had 50 tan metrik. Kedua-dua mereka mengaku tidak bersalah sejurus pertuduhan terhadap mereka dibacakan oleh jurubahasa di hadapan Hakim Mazni Nawi. Berikutan itu tertuduh didakwa melakukan kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 22 Kurungan 1 Akta Kawalan Bekalan 1961, dibaca bersama Seksyen 22 Kurungan 4 Akta yang sama dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Rabu lalu, anak Menteri Besar Perlis Muhammad Syukri Ramli adalah antara enam individu yang direman oleh SPRM bagi membantu siasatan pemalsuan dokumen tuntutan palsu berjumlah rm ringgit. Turut direman ialah pegawai kanan dan Pejabat Menteri Besar Perlis. Menurut laporan berita harian yang memetik sumber SPRM, suspek dikehendaki membantu siasatan berkaitan pelaksanaan projek pembangunan prasarana seperti membaik pulih menyelenggara, perbekalan dan perkhidmatan di seluruh Perlis sejak 2022. Siasatan dipercayai juga menjurus kepada tuntutan palsu terhadap kerja yang tidak dilaksanakan. Suspek yang ditahan itu dipercayai berperanan sebagai pemilik syarikat, kontraktor dan penjawat awam di Pejabat Pentadbiran Setiausaha Kerajaan Negeri dan Pejabat Menteri Besar Perlis, katanya di petik media. Jumaat lalu, kesemua mereka yang ditahan telah dilepaskan dengan jaminan RM10,000 dan perlu melaporkan diri di Pejabat SPRM setiap bulan. Berbeza dengan menantu Mahyadin dan anak Hamzah, nama anak Menteri Besar Perlis tidak didedahkan kerana beliau hanya suspek yang sedang dalam siasatan SPRM sahaja. Selain dakwaan jenayah anak dan menantu pemimpin Perikatan Nasional, parti itu juga berhadapan dengan pertuduhan berhubung projek Jana Wibawa membabitkan Mahyadin sendiri bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saifu Wan Jan dan Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut, Adam Radlan Adam Muhammad. Siasatan dan dakwaan SPRM terhadap pemimpin Perikatan Nasional dan anak menantu mereka ini telah mencemar slogan bersih dan stabil parti itu yang diperaga sejak pilihan raya umum pada 2022 lalu. Hari ini, gabungan itu tidak boleh lagi mengata pihak lain sebagai kluster mahkamah.